Cantik. Lihat aku ya. Aku nanggi betul. Tentan dilihat selalu tentan. Sip un hanu. Nakuan terus video. Otro otro. Kinto-kinto. Dari bikin di sini light. Musik mak can pun nak sihan. Itu nanti selanjutnya. Cundi. Yang jangan mesan pun nak sih ya. Tu. Dari bah. Hello ka. Hi. Mana ka upa kana sa kitub now? Hello ka. Papa. Papa. Ni sim sim ikaw dagat lo ka? Tugno na siguro na. Gani mo ay dali na tugwag lang. Okay. Susay, susay. Susay. Susay.
Briga. Lagi kung kwintas na wala. Sipun. Lalum dia nak. Tante. Darah aku ya. Ayo.